ya. Ini aku setting dia aja gini ya. Mbak. Ini kalau udah tempo laju sikit, turunkan sikit, naikkan sikit ni spool tension. Okay. Bearing ceramic. Ceramic bearing. Okay. Ini aku pakai apa G? Tak silap aku dalam 9 kot, 9 G kot pensel. Dalam ada bearing. Rekam mak. Okey dah. Okey, try bearing dia. Ini aku setting dia macam gini ha. Mbak. Ini kalau dah tempo laju sikit, turunkan sikit, naikkan sikit ni spool tension ni. Bila gewang jatuh bawah, contoh macam gini aku tunjuk. Dia berat eh. Dia tak backless, dia tak bunyi. Gulungan dia tak lebih, dia punya tali tak keluar. Bila gewang jatuh, tali tak keluar macam gini, dah boleh baling geng. Tapi baling tu jangan ikut perasaan geng. Ikut yang senang-senang eh. Ikut kau punya balingan dia slow macam mana kan. Contoh aku baling macam gini. Ha, slow geng. Nampak? Tak backless pun. Mesti ke ha. Baling ikut. Jangan ikut nafsu. Baling biar slow-slow. Contoh ha, aku baling. Ha, kalau dia gewang tu jatuh, lepas kau punya ni dia tetap stay, berarti kau dah boleh main BC kan. Eh, tu saja trail aku. Kalau nak baling tu jangan terlampau over confident lah. Kalau yang baru-baru nak belajar kan, macam aku ni pun baru-baru nak belajar nampak. Dia jatuh tetap dia stop. Gewang jatuh dia tetap stop. Umpan kau jatuh dia tetap stop, berarti dah boleh baling. Baling jauh. Okay, setting aku gini. Aku pakai nombor 7. Laju sangat kan kalau pakai nombor 1. Oh, seram aku. Lepas tu kena dia aku setting laju sikit lah. Bukan laju sikit lah. Nampak. Okay lah. Okay, setting. Try balik. Nampak. Ha, kalau dah jatuh, gewang kalau dah jatuh, ini dah berhenti. Dah boleh gas. Aku sarankan lah. Beli BC. Untuk heavy pun. Kau ada tombol sembar. Pouf. Teka. Ha. Okey geng. Ha, sampai sini sajalah tutorial yang aku buat. Kita jumpa lagi next video. Stay tune geng. Ha, meletup nanti geng. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.